Selamat pagi dan salam sejahtera. Yang saya hormati, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Taman Dasar Indah, guru-guru dan hadirin sekalian, tajuk syarahan saya pada hari ini ialah gunakan air secara berhemat. Hadirin sekalian, kita perlu menggunakan air secara cermat. Jika tidak, sumber air akan semakin kurang. Kekurangan air akan menyebabkan suhu atau cuaca menjadi panas. Terdapat beberapa cara untuk menjimatkan penggunaan air. Pertama, kurangkan masa mandi. Banyak air akan terbuang sekiranya kita mandi lama-lama. Kedua, letakkan baldi berhampiran dengan pancuran ketika kita mandi. Air yang ditadah boleh digunakan untuk membersihkan tandas atau menyiram pokok bunga. Ketiga, elakkan membuka bilik dan membiarkan air mengalir berterusan ketika kita membasuh muka atau menggosok gigi. Sebaliknya, gunakanlah air secara berhemat. Penggunaan air yang berhemat akan mengelakkan pembaziran. Sekian dan terima kasih.